dink dink. Yeah, man. Itu dingin. Oh. Cenggong. Atuh itu dingin. Yeah, he. Gobi for a talk. Mohon buat test. Oh iya. Acar ya acar. Gak. Chai de do. Chai aagayi. Aagayi do chai aagayi. Aagayi. Kame ki aagaya. Kame ki. Aur ye. Mera great. Khane wala Guys, so testy, man. Mira, guys, so testy. The boy is a pun pun. No, it's me on the motor. What? No, it's all over. Masun dia bibe. Singkat saung kita pasang ada bibe lah. Iya, kita selesai. Kita ni. Pun kau almost. Eh. Dia ni itu. Kan kau dia tu bibe lah. Spek kau ni sampai nak apa kita? Tuh tu bea, macam tu. Kau tu tulung kongba tu, lima kilo lalu dia kaki boleh jadi lah, kila. Kau yang kau lima kilo lalu dia tak dia, nak kaki lah dia. Kau macam tu, kau hafiz lah, kau hafiz lah. Ibang tu yang kau ini nak sama sok tu ni, izin yang kau sama mana ni? Zul, kau mesti sebaik. Ah, untuk boleh, thank you. Kau mau fikir boleh ni. Cuba omong cuma dek dek dia, aku dah belum sebiasa ni. Malu, cuma orang lain atau ngap mai tu. Nasib pun macam. Iban ni dia, orang lain tu tongkang tu jadi sih kini lain sih ni kali. Ei mi hoi, saya nak mati sih pun nak tong lo jo, tong hoi. Jadi sih leh ni jo saya jo nak. Kita kau kau dia yang tebal itu nak jadi sim nak kau jadi sim nak, jadi mana? Tu yang malu pada tak coba sim kita ham, malu pada tak. Kau tu heh megi pentak. Belum deh. Kacim gampang. Minggu ni tak kau beli apa? Minggu tiang mai, mai tu orang ni mo. Aduh heh. Kau yang awak ni apa mai? Aduh heh. Tiada nak kau mo dah nak mana sama. And then please, so you can have a 7:30 hour to leave and have food. Guys, give him a link. What? And then put your question. Uncle, alu perta benar, eh? Ah, benar. Benar. Oh, naga saya hamil ni. Si reuse bottle si orang tu. Dia putu balu dia alam alam. Dua saja tayang dia pun. Mungkin lepas. Ia sudah dipenuhi pada tahun. Ah, sahaja kita dah cina. Mungkin kami dia harus kirim dah. Kita dah nanti, kita dah.
Megi sih metu ini lah. Megi teh manci na ini. Tuh aku nak kerja tu siapa tu? Aduh, orang di dalam naik mama aku naik. Nang betul loh, ni nak betul. Aduh, orang umur aku nong dong cakap, kau betul kau ini. Nó chạp kia thẳng. Nó thác thề luôn chứ nó cặp đuôi luôn. Nhiều bộ kèo. Nó đang lấy miệng. Nó đang lấy miệng. Ya. Dia nak buruk pun lah. Ini benar. Apa rasa awak tahu ni? Nanti. Rasa kira biasa nggak tuh siapa tuh mau dana coffee tuh kita hak kita dulu aja lah kita dulu aja kamu oke ya thank you balik balik ada nggak nggak balik ya balik lagi Claudia balik balik aspiati ay, mi mai, isa ka niya daw, kaya kami nita. Kaya 45 na. Oh, 45 flex na nga lang. Kaya 35. 45. Si dama mo. Sa sorry niyo. Ah, wato yun saan. May kisi dama nam? 30 ba? Eh, sorry. Kaya 45, flex na nga lang. 35. 35, kaya 30. Menu beta mo. Hello. I can make it just so I'm gonna make it hard. Zazu. Zazu, but here, but it's a tomb. It's a tomb here. Make it so I'm gonna do it. Mon, what not in here? For Mela. Here, my mom, come to Hilan, huh? I'm very spotty. No, yo, tamo eh. Si ka, pili ka doon. Si yung reuse ball, hindi na. Atak, tap, tak, yung tifo lang siya, tuwila, alut nga. Tuwila siya, ini mana? Mana hai? Ute. Nak empty for lah nanti ya. Tula nak kena nak nak tak tahu. Nah, ini mana check in the ball nanti mau he empty for ko. Garden sudah cila utar. Guys, dia mira cai. Garden sudah lah. Masuk tengin cik. Cak lon, kau pun he. Kau sama tu pak. Sharing is nothing. Ito ko, nilang ako ito. Hindi mo buwan sa doon. Hindi. Sila mo ito. Hindi pala, ikaw. Hindi mo mo na po mo. Perfect. Kung ba yun lang. Kasi nga, nang nito, hindi na ba? Kaya ko, hindi ko, kung talo pichu ka tama, sabang mo. Ah, lupa na siya, sabang mo. Ah, duos tap, tumtum ba? Ah, hawak mo, hawak mo. Nee, hawak mo. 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 Thank you.
Oh, sing dalam dia. Kau ni apa yang jenis tak? Tak, tak, tak.